Hai kawan-kawan, video ini saya ingin berkongsi cara untuk membina QR code spesial. Ya, spesial sebab saya tahu korang dah jemu tengok QR code biasa kan? Kita dah biasa, dah jemu, dah boring tengok QR code macam ni kan? Yang ni, yang ni dan juga yang ni. So, video ini kita hendak membuat QR code macam ni. Ini, ini, ini dan ini. Langkah pertama, kita kena sediakan URL link. Okey, sebenarnya macam-macam link yang boleh kita jadikan QR code. Saya bagi contoh di sini. Yang pertama, website. Yang kedua, Google Play Store. Yang ketiga, YouTube channel. Yang keempat, Google Drive. Dan yang kelima, Google Forms. Langkah 2, kita generate QR code. Mula-mula kita pergi dekat Google search bar, kita masukkan www.qrcode-monkey.com. Lepas tu kita klik Google search. Lepas tu kita akan dibawa ke sini, QR Code Monkey. Kita pergi dekat URL. Dekat bahagian sini kita padam. Sebab tadi kita dah copy URL kan, so kita boleh right click dan paste di sini. Kemudian kita set color. Ada 3 jenis pilihan. Saya pilih yang kedua. Dia bagi pilihan 2 warna. So saya pilih merah dan yang kedua saya nak pilih purple. Okay, kemudian add logo. Kalau korang nak upload boleh juga. Cuma untuk sekarang saya hanya pilih pilihan yang dia bagi. Saya klik pada YouTube. Kemudian tarik ke bawah, kita boleh customize design. Ada macam-macam pilihan. So untuk sekarang saya pilih yang ni. Ice frame dan juga ice ball shape. Kemudian kita klik create QR code. Dia akan pusing-pusing. Dadang. So kita boleh klik pada download PNG untuk muat turun QR code special kita. Itu saja. Okey, seterusnya saya nak tunjuk bagaimana kita nak cetak QR code. Kita buka PowerPoint. Ini PowerPoint yang telah saya design. So saya nak tampal QR code di sini. Saya klik insert picture. Lepas tu kita pilih QR code yang kita dah download tadi, insert. Dadang. So kita boleh resize.
Dan kita juga boleh buat folder, buat boulder. Dan kalau kita nak tukar QR code, kita boleh change picture. Tapi mesti buat dengan QR Monkey dululah. Sebab tadi saya dah buat 5, so saya boleh tukar. Okey, saya rasa itu saja. Selamat mencuba. Sekian terima kasih dan sekian sahaja perkongsian saya dalam slot ini. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya. Jumpa lagi.